Skrin saya ni. Okay. Alright, complex number. So, apa itu complex number? Complex number ni adalah sejenis nombor selain daripada real number yang awak belajar dalam 1.1 hari tu. Real number, kita ada integer, natural number, whole number. So, complex number ni adalah satu jenis number yang lain dalam number system. So, complex number, it consists of real and imaginary. Contohnya, 2 tambah 3i. So, ini adalah general form untuk complex number lah. A plus B I, where A adalah dia punya real part dan BI ni adalah dia punya imaginary part. Boleh nampak kan semua orang? Boleh. So kalau let's say dia adalah 2 je macam yang awak tengok sebelum ni. Kita tak panggil dia sebagai complex number sebab dia hanyalah real part. Kalau complex number dia mesti ada imaginary part juga. So, apa itu imaginary part? Imaginary part adalah yang ada huruf I ni. Ini sebenarnya dalam matematik bukan huruf. I dalam matematik bukan huruf. I dalam matematik bermaksud square root of -1. Ini yang bila awak tekan dalam kalkulator, square root of negative number ni awak takkan dapat value. Dia tulis maths error. So, sebenarnya dia bukan maths error. Dia sebenarnya adalah I. Kalkulator awak boleh produce I ni kalau mode kalkulator adalah complex number. So, saya dah ajar dalam tutorial hari tu, dalam beberapa kelas tutorial hari tu. Tak salah saya P1 dengan P3 dalam tutorial hari Isnin. Macam mana kita tukar mode calculator kepada mode complex supaya bila kita tekan square root of -1, square root of -4 or square root of any negative number, kita akan dapat jawapan dia ada I. So, kena tukar dulu mode calculator. Otherwise, calculator awak akan bagi jawapan maths error lah. So, tadi kita tahu I dalam matematik bukan huruf. I dalam matematik adalah simbol kepada square root -1. So, maksudnya kalau saya ada I squared, dia adalah square root -1 kuasa 2 lah, 2 kali. So, jawapan dia -1. So, this is what we have here. Dan seterusnya, kalau kita ada I kuasa 3, maksudnya square root of -1, square root of -1, darab lagi dengan square root of -1. Yang ni 2, dah negatif 1. Yang ini pula adalah I. Ni -1, darabkan dengan I, so dapatlah -I kat sini. Okay, I kuasa 4 pula adalah 1. So you have to understand this concept very well because this will be asked in your UPS. Okay, kita tengok untuk example 1, we have this complex number. Macam ni kita tahu ni adalah complex number sebab dia ada imaginary part ni, 3i ni. So this is the complex number. So we can actually identify what is the real part, which is 2, and the imaginary part, which is 3i. So kalau yang next example ni, if you have z equals to 4 minus 2i, so apakah real part dia, everyone? 4. Oh, very good. And imaginary part dia adalah -2. -2i. Okay, sangat senang dan sangat membosankan sebab senang. Okay, kita pergi kepada seterusnya yang tak adalah beberapa mencabar sangat. Okay, it says here if z1 is equals to z2, meaning that this is your z1 equals to dengan z2. So it's given to us z1 equals to z2, meaning that 3 plus 2i is equals to m plus ni.
So when we have two complex number like this, what we can do, we actually can compare je real part dengan real part, imaginary part dengan imaginary part. So what is the real part here? It's M. And what is the real part here? It's 3. So we can write M is equals to 3. And then how about the imaginary part? The imaginary part here is n, here is 2. So your answer is n is equals to 2. As easy as that to get your m and to get your n. So this is how we comparing complex number. Okay. For example 3 here, we can see how we actually want to do addition and subtraction for complex number. No, this is actually comparing complex number as well. So as you can see here, we have the imaginary part, a minus b and 4. And also we have the real part. Saya buat warna hijau ni. So what can we do to solve our equation here? We can do simultaneous equation. So this is the first equation. I'm sure you are familiar with this simultaneous equation. Dah belajar kan dalam Maths? Topik 4. Masuk-masuk Maths je hari tu belajar ni. Okay, so the first equation and the second equation, you can use elimination method if you still remember in simultaneous equation, persamaan serentak. Okay, so very easy and simple question here. So you will get 2b is equals to 2. So b is equals to 1. When you have your b, you can get your a. A is just 5. As easy as that. Okay, now. So you can compare the real part and the imaginary part to get the equation here and to get your unknown, which is b and a here. So soalan B ni dia dah tolong solvekan untuk awak. So boleh tengok daripada situ. Kalau nak try buat, boleh try buat. Okay, example 4 ni saya skip sekejap. Yang ni sebenarnya kita kena belajar sekejap lagi. So kita tengok example yang mudah ni dulu, which is example 5. This is how going to do addition or subtraction for for complex number. So as you can see here, dah tulis dah dekat situ addition dia macam mana. Kita just tambah real dengan real, imaginary dengan imaginary. So if you want to add Z, complex number Z with complex number W, how to use the addition here? Okay, we want to add. So we just add. So how to add? We actually put the real, ni real yang warna hijau ni. So we add the real part. And then how about the imaginary? So imaginary pun sama juga. 3 dengan negative 6. So 3 dengan negative 6. So real dengan real, imaginary dengan imaginary. So you will get your answer in the complex form. So this is the final answer. Okay, sama juga untuk subtraction, penolakan. So you just take the real dengan real, 7 tolak 2. 7 minus 2, ya dapat 5. And then how about the imaginary part? You have negative 6 minus, minus positive 3. So negative 6 actually minus 3 dapat negative 9. So this is your final answer. So boleh dapat addition dengan subtraction, senang je. Real dengan real, imaginary dengan imaginary. So now we want to see how you do multiplication of complex number. Pun senang juga. Just expand macam you expand algebra, nombor algebra biasa. Macam mana you expand x plus 2.
darab x plus 3. Sama lah juga when you want to expand complex number. But here we must be very careful because when you do multiplication for complex number, you will actually get something with imaginary number which is ada I. So dekat situlah yang kita kena hati-hati. So can we do this together everyone? Okay, so we have ZW here. 4 plus 3I. We have to multiply with 7 plus 5I. As I said, dia macam expansion biasa. Kalau you dekat sekolah dulu suka buat anak panah tu boleh juga buat. Okay, so what we will get if we multiply 4 with 7, 28. 3 times 7 is 21. But remember we have I here, so it should be 21I. And then 4 times 5 is 20I. And how about 3 times 5 here? It is 15. 15 apa? 15I squared. Sebab 3I darab 5I. So 3 darab 5, 15. I darab I is I squared. So this is how your expansion differ from what you have learned in school. So kita kena sekalikan sekarang yang real dengan real, imaginary dengan imaginary lah. So you have 28 plus 21 plus 20 is actually 41I. Okay, yang saya kata kena hati-hati tadi. You have I squared. I squared is not I. I squared, remember just now we said I squared is negative 1. Mana datang? Remember? I squared is square root negative 1 multiply with square root negative 1. So you will get negative 1. So that's why I squared is equals to negative 1. So sebenarnya 15 ni bila kita multiply with negative 1, we get negative 15 lah. So it's a real number. Now 28 minus 15. So use your calculator. 28 tolak 15 dapat berapa? Dapat 13 campur 41 I. So this is your complex number. Okay, so this is how you multiply a complex number to complex number. So are you still with me? Yes. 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 Okay. Ada soalan ke? Okay, now we want to do example 7. Kalau tak ada saya teruskan. Madam, Yes. kenapa yang B tu 5I darabkan dengan negatif 2I dapat 10 sahaja? Okay. Okay, dia skip step yang ada I squared tu. So, if you want to do it properly, dia sebenarnya berapa? Negative 10 I squared. Am I right? Yes. So, I squared is? Negatif 1. Oh, so that's why dia dapat 10 only. Alright. Okay, so here is 10. Okay, thank you for asking. Alright, for example 7, so in mathematics, when the question said solve, secara bahasanya, or if we literally define the word solve in English, meaning selesaikanlah kalau dalam bahasa Melayu. But in mathematics, when you see the word solve, meaning that we want to find the unknown. So the unknown for this question, 4 plus 5i equals to z minus 1 minus I, is the z itself. So z, as we know, is a complex number. So remember, complex number just now, it must be in terms of real and imaginary part. Real and
imaginary part. Real plus imaginary part. So why I put it in letter form here. So this is what we call as general form. So kalau awak suka huruf A dengan B, gunalah A plus BI untuk general form of your complex number Z. Kalau awak suka huruf X, Y, gunalah X plus YI. Kalau awak suka M dengan N, gunalah. Kalau tak nak ni madam, saya suka P dengan Q, boleh. P plus QI, macam tu. As your complex number Z. So this is your unknown here. So when the question says solve, meaning that we want to find Z, but Z itself is in the form of real plus imaginary part here. Okay, so saya tukar lah. Saya let Z is equals to A plus BI. So boleh pilih mana-mana yang awak suka, huruf yang awak suka. Tapi sebab jawapan akhir kita nak dalam in terms of Z nanti. Okay, tak faham terus je tanya. Okay, ni saya salin je balik. So Z ni saya tukar dia jadi A plus BI. So 4 plus 5I. Now, we want to find actually A dengan B. So, yang sebelah kiri, the left hand side ni tak ada masalah. Masalah kita yang sebelah kanan ni. Sebelah kanan ni kita kena sekalikan dulu what is the real part, which is A minus 1. And what is the imaginary part, B plus 1I. Macam tu. Okay. So, now bila kita dah... Okay. Okay ke? Madam boleh ulang balik ke yang example 7? Okay. Ulang balik. Okay. Ulang balik tu macam mana? Buat balik semula ke? Daripada mula. Okay. Okay, saya padam dulu supaya okay. First, kita baca dulu soalan. In mathematics, first we have to understand the question. The question said, solve the following equation for the complex number Z. 4 plus 5I is equals to Z minus 1 minus I. Okay, macam tu. So, saya tulis balik soalan tu. We have 4 plus 5I is equals to Z minus 1 minus I. Okay. In mathematics, bila dia sebut solve, selesaikan, maksudnya kita nak kena cari unknown. So, what is the unknown from our question here? It is our complex number lah. Sebenarnya dia suruh cari Z ni apa benda. Macam tu. Okay. So, Z, as we know, it's a complex number. So, complex number ni awak tak boleh treat dia sebagai X sahaja. Macam tu. Tidak. Sebab complex number, dia mesti ada real part dengan imaginary part. Sebab asal-asal tadi saya sebut complex number, dia mesti ada real dengan imaginary part. So, are we clear here? So, tadi saya bagi option. Saya kata kalau tak suka guna huruf X dengan Y, bolehlah guna huruf A dengan B. Sama je. A plus BI. M plus NI. So, mungkin pening kat situ kot. So, tak apa. Saya padam yang ni. So, kita stick kita guna X plus YI ni lah. So, sebab kita tak tahu Z ni apa, we have to let Z equals to X plus YI. Okay. So, kita masukkan dekat dalam equation kita. Instead of Z, kita akan tulis dia sebagai X plus YI. Okay, some of you might still be wondering, kenapa kita tak tulis Z je? Okay, kalau awak treat dia as Z sahaja, Z ni dalam dia ada real part dengan imaginary part. So, kalau awak tulis dia Z sahaja, so bila awak dapat jawapan nanti, itu adalah real part ke imaginary part? Macam tu. Sebab Z itself, dia mesti ada real part dengan imaginary part. Boleh ke macam tu? Faham ke? Faham. Okey, tolak 1 tolak I. Okey, yang mana yang tak faham tu boleh tanya kawan yang faham dulu. Okey, sekarang cerita dia saya let
Z tu sebagai X plus YI. Now, 4 plus 5I is equals to real part. Apa real part dia tadi? Sekalikanlah real dengan real. X minus 1. How about the imaginary part? Imaginary part dia Y plus 1I. So, are we clear here? Daripada sini ke sini, saya cuma sekalikan yang real. Tadi saya guna real warna hijau kan. Ni real. Real part, ni kan real part. So, X minus 1, real part. So, yang imaginary part pula yang ni. Y dengan negatif ni. Sebab dia tolak, Y tolak negatif 1. So, jadi Y plus 1I. Okay? Okay, sekarang kita dah ada real part dekat left hand side. Ni 4. Dan kita juga ada imaginary part dekat left hand side. So, what do we do? Kita cuma compare lah. 4 is equals to X minus 1. So, akan dapat X equals to 5. And then kita compare pula yang imaginary part. So, ni real part. Kita compare. Kita compare imaginary part. 5 sama dengan Y plus 1. So, Y is equals to 4. So, your X is equals to 5. Your Y is equals to 4. But remember, we don't want X and Y. We don't want X and Y. Kita nak tadi asal dia, kita nak Z. So, what is your Z? Z is actually 5 plus 4I. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh. Okay, so this is how you do question 7. Kuncinya adalah you have to let Z equals to YI. Kenapa? Because, saya tulis kat sini. Z is a complex number. So, be careful bila dia sebut Z tu, unknown kita adalah complex number. Okay? Alright, so that is example 7. How about example 8? Example 8, nampak dia dah tulis siap-siap X dengan YI ni dekat awak. So, awak tak perlu orang kata nak let Z equals to X plus YI sebab dia memang dah siap-siap tulis dalam bentuk complex number. So, nak buat macam mana ni? Okay, kita just expand sahaja left hand side ni. X plus YI dengan 3 tolak I is equals to 1 plus 2I. So, sebab kat sini kita tak tahu apa real part dengan imaginary part dia sebab kita belum expand. Now, we have to expand first. Okay, awak buatlah. Awak try expand. Ni saya buat titik ni untuk awak buat sebab saya nak cepatkan dia. So, we have the real part as 3x plus y. And then we have the imaginary part is negative x plus 3y. I is equals to 1 plus 2i. Lepas tu nak buat apa? Lepas tu kita akan compare lah. Kelakar pula saya punya ni. Kita akan compare real dengan real. So, apa real part? 3x plus y is equals to 1. So, kita akan compare pula imaginary part. Tak nampak apa imaginary part dia. Negative x plus 3y is equals to 2. Okay, so ini equation yang pertama. Ini equation yang kedua. Awak pun solve simultaneously. Then you will get your x is equals to 1 over 10. And y equals to 7 over 10. So, yang ni saya minta awak try buat sendiri. Tapi saya dah guide lah macam mana nak buat example nombor 8 ni. Boleh? Boleh tak? Boleh. Okay. Boleh. Sebelum kita pergi kepada example 9. Okay, awak tengok example 9 ni apa lain dia dengan yang sebelum ni? Yang ni darab. Okay, ni darab. Ni multiply.
Ni multiply. Yang ni yang ni tambah tolak je. Add dengan subtract. Okay, yang ni multiply. Okay, sama. Okay, yang kita tak jumpa lagi adalah bahagi. So, awak nampak tak ni bahagi? Bahagi kan tu? So, operation yang kita boleh buat dalam kompleks number ni kita boleh tambah, kita boleh tolak, kita boleh darab, dan kalau nak bahagi dia ada cara dia. Kita tak boleh terus buat macam ni. So, patah balik dekat example mana yang saya kata kena buat yang lain dulu tu tadi. Ni example 4. So, dia tersalah susun sikit lah kat sini nota ni. So, untuk pembahagian complex number, we have to know first what is a conjugate. So, conjugate of a complex number, dia senang cerita macam ni lah. Conjugate ni kita akan tukar salah satu sign dia. Contohnya kat sini kan A plus IB ataupun A plus BI. So conjugate dia adalah A minus BI. Okay. Contohnya kalau kita ada A minus IB, conjugate dia adalah A plus IB. Ataupun senang cerita saya buat kat awak macam ni lah. 2 tambah 5I. This is your Z. Okay, conjugate adalah Z bar. So ini adalah simbol untuk conjugate Z bar. So 2 minus 5I conjugate dia. Okay, sebenarnya conjugate ni kalau awak tak nak tukar yang belakang dia, conjugate ni juga boleh jadi boleh dengar tak suara saya? Boleh dengar tak? Boleh. Sebab boleh. tadi saya mute, saya batuk. So takut lupa nak unmute balik. Okay, tak jangan bagi tahu Okay, ni apa dia tadi conjugate. So conjugate ni boleh juga kalau kita tak nak tukar yang belakang, saya tukar yang depan. Negatif tu tambah 5I. Nampak? Apa beza ini dengan ini? Dia cuma yang mana satu, simbol mana satu je yang saya tukar. So matter yang mana satu nak guna? Sebenarnya dua-dua pun boleh. Tapi selalunya kita tukar yang sebelah belakang, sebelah imaginary. Okay? So itu maksud conjugate. Contoh lagi. Ni contoh dia bagi kat sini. Kalau 4 minus 3i, conjugate dia adalah 4 plus 3i. So tukar simbol sahaja. Boleh faham tak conjugate ni? Saya bagilah satu contoh lagi. Let's say Z is equals to negative 3 minus I. So apa conjugate dia? Cuba jawab. Conjugate dia? 3 tambah I. Okay, ingat conjugate mesti tukar simbol salah satu sahaja. Tak boleh jadi 3 tambah I. Sebab dah tukar dua-dua. Okay, so negatif 3 tambah I. So ini adalah conjugate dia. Boleh faham tak? Boleh. So ini maksud conjugate. So kenapa kita belajar conjugate? Sebab in order to do division of two complex number, we have to use conjugate. Contoh macam ni. So soalan saya, adakah ini dalam bentuk complex number? Ni, adakah ini dalam bentuk complex number? Jawapannya tidak. Tidak. Kenapa tidak? Sebab complex number dia tak ada bahagi bawah ni. Dia kalau 2 tambah I per 3 ya complex number. 2 per 3 tambah I per 3. Yang ni yes complex number. Tapi kalau 2 tambah I per 3I bukan complex number. Macam itulah contohnya. Okay. So apa maksud complex number saya sebut tadi? Complex number tu dia mesti ada real part tambah imaginary part itu sahaja. Okay. So untuk kes ni
untuk jadikan dia complex number A plus BI ni, kita kena darab dengan conjugate. So, apa conjugate yang kita kena darabkan? Conjugate kepada denominator kita. So, sekarang ni denominator kita 5 tolak 3I. Are you still with me? Yes. Okay. So, apa conjugate kepada 5 tolak 3I? 5 tambah 5 tambah 3I. Okay, ingat. Kita tak boleh tukar macam tiba je nak darab dengan 5 tambah 3I ni. Sebenarnya kita darab dengan 1. So, bila inilah maksud saya. Apple over apple. Dapat berapa? 1 kan? 5 tambah 3I per 5 tambah 3I. Kan 1? Kan 1? Macam tu. Okay. Okay. So, dia terpadam semua pula. So, ini maksud kita darab dengan conjugate. Okay, kenapa kita buat macam ni? Supaya, cuba tengok yang atas ni dia akan, bila kita expand yang atas. Dalam solution ni saya terus buat. Okay. 2 tambah I, kita darab dengan 5 tambah 3I. Lepas tu, per 5 tolak 3I, kita darab dengan 5 tolak 3I. Saya dah lama tak tulis secara digital ni. Sengit-sengit lah. Okay, yang atas ni 2 darab 5 berapa? 10 tambah 5 darab I. 5I tambah 2 darab 3. 6I tambah 3I darab I Madam. dapat. Ya saya. Ada yang bawah tu 5 tolak 3I. Sorry. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Okay. So, 5 tambah 3I. Tadi saya saya tulis 5 tolak 3I pula. Okay. So, ni yang atas settle. Saya dah expand. Okay. Sekarang kita nak expand yang bawah. So, dalam matematik, kalau awak ingat masa awak belajar kat sekolah dulu, kalau A tambah B darab A tolak B akan jadi apa? A square minus B square. Okay, betul. Haikal ke tu? Bukan. Bukan. Nama apa? Zafran. Oh, Zafran. Okay, Ya so dah. Zafran. Okay, so bila kita ada A plus B darab A minus B, dia akan jadi A squared minus B squared. So, sebelum saya terima bulat-bulat apa yang Zafran cakap, okay, marilah kita provekan sama-sama. A darab A is A squared. B darab A is BA. A darab B is negatif AB. Dan positif B darab negatif B is negatif B squared. Okay, kenapa Zafran kata A plus B darab A minus B adalah A squared minus B squared? Sebab nampak ni BA tolak AB. Kan benda yang sama? 2 darab 5, 5 darab 2. Kan benda yang sama. So that's why lah A squared minus B squared. Nampak ni. Itulah gunanya conjugate yang kita ada tadi. Kita ada 5 tolak 3I. Okay. Kita darabkan dengan 5 tambah 3I. Agak-agak jawapannya berapa? 25 tolak 9I squared. Tak apalah. Madam, saya tak boleh lah cepat-cepat sangat. Tak apalah. Buatlah satu-satu. Okay, expand satu-satu. 5 darab 5 berapa? 25. 5 darabkan dengan 3I dapat 15I. Negatif 3 darab dengan 5 dapat negatif 15I. 3I darab dengan 3I dapat negatif 9I squared. Kan sama macam yang saya dapat tadi. Macam mana sama? Sebabnya 15
dengan 15i ni dengan 15i ni kan boleh potong. So jawapan dia adalah, saya tulis kat atas Okay, sama dengan, are you still with me? 10 Yes. ni 3i squared berapa? 3 darab negatif 1. Okay, tak boleh buat banyak-banyak. Okay, tak apalah. Saya buat satu-satu. 10 tambah 5i tambah 6i dapat 11i tambah 3i squared. I squared berapa tadi? Negatif 1. Okay, ni yang bahagian atas ya semua. So, yang bahagian bawah dia jadi 25 tolak 9 I squared. Jumpa lagi I squared. I squared maksud dia apa? Negatif 1. Macam tu. Okay, sekarang kita boleh ringkaskan 10 tolak 3, 7 tambah 11I bahagi 2 tolak negatif 9. So, 2 tambah 9 dapat 11. So, ini adalah dalam bentuk kompleks number. Madam, Ya. 2 tu bukan 25 ke? Sorry. Thank you. Thank you nama apa? Sebab tak Izu. boleh Oh, Izu. Thank you, Izu. So, 25 tambah 9 dapat 34. Excited madam nak balik dah ni. Okay. So, adakah ini dalam bentuk complex number? Kalau awak perhatikan betul-betul, yes. So, the real part is 7 over 34 and the imaginary part is 11 over 34i. So, inilah. This is your A and this is your B. So, dah dalam bentuk complex number A plus B I. Real plus imaginary part. Okay. Ni soalan nombor berapa tadi? Oh, example tu. Patutlah dah ada conteng kat bawah. Okay, ini example 4. Okay, so tengok tu kalau nak ambil gambar tak sempat nak salin ke apa ke tadi. Okay, so ni example 4. Kita pergi balik kepada example 9 tadi. So, sama. Dia kata dia nak suruh express Z plus 1 over Z in the form of A plus BI. So, dia nak suruh bagi dalam bentuk kompleks number lah macam kita cari tadi. So, what is Z? Z is 1 minus 2I. Okay, no problem with that sebab dia memang dah kat atas. Plus 1 over Z. Z is 1 minus 2I. So, yang ni ada problem. Kenapa yang kedua ni ada problem? Sebab dia bukan kompleks. Betul. Dia bukan kompleks number sebab dia berada dekat bawah. So, apa nak buat untuk jadikan dia berada kat atas I tu? Conjugate kan. Conjugate. Apa conjugate dia? 1 tambah 2i. Okay, very good. So, tak bolehlah bawah saja. Atas pun kena darab dengan conjugate. Macam tu lah. Alright. So, yang atas ni tadi tak ada masalah. 1 tolak 2i ni salin sahaja balik. Sekarang kita nak solvekan yang ni lah. So, yang bahagian atas jadi 1 plus 2i. Bahagian bawah nampak tak? Kita ada A tolak B. A tambah B. So, bila kita darabkan dia jadi apa? A squared which is 1 minus B squared. So, B squared awak adalah 4I squared. Okay. Now, saya sambung ke atas. Okay. 1 minus 2I plus 1 plus 2I over 1 minus 4 times negative 1 sebab I squared. Again, so 1 minus 2I plus 1 plus 2I over berapa? Everyone? 5. Okay, very good. So now you have
1 minus 2i plus 1 over 5 plus 2 over 5i. So, belum dapat lagi in the form of A plus BI. Sebab kita ada lagi real dengan real, imaginary dengan imaginary. So, 1 tambah 1 per 5. 6 per 5. Negative 2 plus 2 over 5. Dapat negative 2 plus 2 over 5. Negative 8 over 5. Okay, very good. Negative 8 over 5. So, is this in the complex number form? Yes lah. A plus B, I. So, what is your A? A adalah 6 per 5, B adalah negatif 8 per 5. Tapi tak payahlah bagi tahu A dengan B sebab soalan just minta in the form of A plus BI. Macam tu. Okay, boleh? Boleh. Okay. Alright, so example 10 ni saya minta awak try buat sendiri. So this is your homework. And another homework is tutorial question, tutorial 1, question dah tulis tadi. Okay. So ni untuk kerja weekend ni lah. 5, 6, 7 and then 12, 13, 14. Okay, ada 6 soalan. Saya tahu banyak tapi kalau awak start buat esok lagi Sabtu, Ahad, so you boleh buat lah. Kalau Ahad malam baru sibuk nak buat 6 soalan ni memang you rasa banyak, rasa tak boleh tidur. Tapi kalau you try buat one by one, buat dulu 5, 6, buat 7, 12, 13, 14, insyaAllah bolehlah buat. Okay, so this is your homework for complex number tutorial tutorial question. And also this example 10 boleh try buat tapi nanti saya akan bagi solution juga untuk example 10. So just remind me kalau saya lupa. So itu sahaja history. So I'll see you in the tutorial next week untuk bincang homework complex number ni. Alright everyone? Alright.